Đúng rồi, đúng rồi. Ok, second day. Day 2. Where to? Huh? Where to? Where to? Mau kahwin? Yes. Tu calon sebelah? Bising saya ni rasa ni sedap tak? Tak eh? Okay, hari ni kita nak pergi ke Samila Beach. Jom kita tengok perempuan cantik. Makan apa tu? Thank you.
Wow. Kamila memang sinonim dengan buah-buahan lah, buah-buahan. Sedap. Kita ke mana? Amazon. Amazon what? Coffee. Let's go, baby. What are you doing here? Oi. This one. This is who is this? Bloody hair. Dia apa tu kak? Mini air terjun eh? Waterfall mini? Layan kat sini apa? Mini waterfall? Ha. Tak boleh mandilah. Tak boleh, orang ambil gambar je. Bro, best tak? Best bro. Ada apa? Ada ikan. Ada udang, ada duyung-duyung. Seronok tau. Sibai. Macam mana pun, I boleh menandingi dekat Malaysia punya kopi? Ni boleh lah appointment tapak kot, tapak. Macam mana price dia? Price murah bagi anda. Thank you puan belanja. Beli ikan masin tergigi. Berapa kak yang kecil? RM10. Lebih kurang lah RM12 macam tu lah. Nasi goreng ikan masin. Rul, kita ke mana Rul? Baju kebaya. Kita nak pergi ke floating market. Cari baju perempuan. Kebaya. Tu baju kebaya dia. Merah. Berapa minit beli apa kan? Manchester. Okey tak harga dia? Di Malaysia RM70. Floating.
Hi guys, this is Hi guys, kita sekarang berada di floating market. Di sini yang bestnya diorang berniaga di atas sampan. Itu interesting tempat kat sini. Diorang semuanya terapung, itu yang dipanggil floating market. So tengoklah bermacam-macam makanan yang dijual. So jom kita tengok. Akan makan apa tu? Nasi ayam. Nasi ayam. Sedap. Okey, sedap. Sedap. Dengan air kelapa. Air kelapa. Nasi ayam dia berapa kat sini, Kak? 50. Baik. Okay, tadi duduk-duduk duduk sini memang dah ada. Macam ni? Wah, akhirnya kita pulang untuk hari kedua. Penat tak korang? Penat tapi enjoy. Okay, okay, kita tengok keadaan dalam bilik hotel kita. Ni tempat tidur. Lepas tu ni bilik air. Ada bathtub. Wan, kau rasa selesa tak bilik ni? Ada lipas. Lipas ada itu apa masalah dalam bilik ni. Oh, masalah dia lipas je lah. Kurang, saya bagi 3 bintang. Aircon ni okey, aircon dia? Aircon okey, puas hati. Terbaik eh? Sejuk gila eh? Beku, beku. Ni malam last kita orang kat sini, so kita orang nak pergi ke masjid lah untuk menunaikan bukan bongo oh, tak ada bau budaknya bunyi tadi ni macam gedung mall. Thank you.
kan. Eh, makan, makan time, makan time. Tak ada bunyi.